Okey masih hmm. lagi bersama dengan kami. Okey ni kita akan bercakap tentang satu topik yang kita kata cukup teknikal uh -huh. dan juga cukup menguji kita punya pemahaman kita tentang sesuatu binaan dan juga struktur dalam kejuruteraan dan juga arkitekturnya. Yes, banyak kita nak cerita tentang perancah yang juga merupakan salah satu daripada struktur sementara yang banyak kita lihat kalau dalam proses pembinaan bangunan ya. Kalau hmm. kita lihat antara struktur yang diletakkan di bahagian luar uh, proses atau struktur bangunan itu untuk menyokong struktur dan memastikan agar uh, keselamatan serta proses uh, pembinaan itu berjalan dengan lancar. Ya, yeah, tadi hmm. kita dah bercerita input-input uh, berkenaan dengan pembinaan rumah tangga, oh, perceraian. Ini bangunan pembinaan bangunan, bangunan pula. <laughs> kita nak cakap tentang perancang itu di studio. Kita ada Datuk <laughs> Muhammad Rizal Ilyas, kumpulan pengarah kumpulan syarikat MKRS. Dan di sebelahnya adalah Datuk Dr. Saravanan Karupiah, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MKRS. Selamat datang. Selamat datang, Datuk. Apa oh, khabar? Selamat datang. Alhamdulillah. Eh. Oh, pagi pagi ni kita macam lain macam sikit rasa Datuk. Ah. Tarian piring tadi. Okey, tarian piring. Tarian piring. Tarian tarian, tarian piring. Piring-piring. Ha. Okey Datuk, uh, daripada tarian piring tu, kita okay. nak bercakap tentang bidang kepakaran okay, ah. oleh Datuk sini. Bagaimana kita lihat secara ringkas ni kita perkenalkan hmm. tentang perancah ini. Yang mana untuk menyokong struktur uh, bangunan semasa dalam proses pembinaan, hmm. pembaikan dan baik pulih bangunan sebagainya. Tetapi uh, kita ada standard yang perlu dipatuhi hmm. untuk meletakkan perancah dan dari tujuan keselamatan itu bagaimana apa yang diamalkan oleh mereka yang berada dalam industri. Okey, bercerita pasal perancah atau dalam bahasa Inggerisnya kita kita panggil scaffolding uh -huh. ataupun bahasa lama kita panggil staging. Uh -huh. Dan hari ini kita cerita pasal perancah di mana uh -huh. perancah yang kita ada di di Malaysia sekarang ni, uh -huh. kita perlu ingat bahawa pemasangan perancah dia ada undang-undang, dia ada peraturan, dia ada standard tertentu untuk kita uh -huh. patuhi. Contoh di Malaysia kita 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 lihat pada Akta panggil Akta 514 OSHA dan juga uh, FMA Factory Machinery X 1967 dan di dalam FMA itu kita kalau kita kena pasti bahawa dia ada satu perkataan dipanggil BOWEX hmm. Building Operation Wax Engineering Construction. Jadi perancah ni dia di dalam engineering, engineering construction. Jadi untuk pemasangan perancah dia bukan saja untuk uh, pasang dan buka tetapi ada pematuhan-pematuhan akta yang kita perlu patuhi. Dan sebenarnya perancah ni dia ada banyak jenis perancah. Tetapi yang kita kena pasti di Malaysia hanya ada tiga saja contoh. Yeah, yeah. Kita ada jenis apa uh, ni tubular. Uh -huh. Kemudian kita ada jenis frame dan kita ada jenis modular. Ada tiga saja. Okay. Fungsinya adalah untuk menyokong dan Fung ada fungsi-fungsi lain yang digunakan. Uh. Fungsi ya, dia ada pelbagai jenis fungsi dalam pemasangan uh -huh. perancah ni. Pertama kalau kita kena pasti uh, untuk support uh, slab uh -huh. iaitu foundation slab, uh, force work ini hmm. untuk support kerja-kerja sebagai pelantar kerja di mana pekerja naik dari tingkat bawah ke tingkat hmm. atas sebelum bangun siap dia tak ada tangga. Jadi perancah lah yeah. yang main peranan untuk apa ni sebagai laluan uh, ke tempat kerja yang lebih selamat. dan hmm. hmm. sebagai tempat uh, racking uh, maksud tempat storage barang-barang semua dan dan oh, jadi banyak jadi storage penggunaan. pun boleh juga. Ya yep, sebab hmm. kita boleh erect, kita boleh bina perancah tu ikut uh, apa ni apa saiz tertentu dan kita boleh susun untuk letak barang. Hmm. Hmm. Perancah sebenarnya dia multitask, dia ada banyak penggunaannya. Fungsinya. Hmm. Banyak hmm. fungsi sebenarnya. Uh, Datuk Seravanan tadi kalau uh, Datuk bercerita tentang bagaimana uh, penggunaan ya pelbagai dan juga hmm. kita kata antara kriteria untuk perancang itu sendiri untuk uh, penggiat industri apakah standard yang dipatuhi hmm. uh, ataupun uh, model yang dipatuhi daripada negara-negara lain mungkin uh, selain daripada akta jentera dan kilang serta akta OSHA ini digunakan hmm. uh, Seperti apa yang Datuk uh, Muhammad Riza katakan tadi, dia ada uh, beberapa peraturan telah disediakan hmm. melalui uh, akta kerajaan. Selain daripada itu kita juga ada juga yang katakan standard tersebut uh, dapat memenuhi uh, setakat MS Satu S 1462. dua mm -hmm. ini adalah standard yang telah dihaskan untuk uh, semua perancang jenis perancang yang gunakan untuk dia, pembinaan di Malaysia. Mm -hmm. So dalam standard ini telah letak semua kriteria okay. sebagai pematuhan dan juga uh, cara-cara penggunaan mm -hmm. dalam pembinaan dan juga sekarang kalau kita tengok dari segi pembinaan kita gunakan perancah seperti uh, frame. Hmm. Frame ini mempunyai uh, spesifikasi dia masing-masing. Hmm. So dalam spesifikasi ini, kita kena mematuhi. Tu so, bagaimana kita nak refer kita akan merujuk kepada MS ENS 1462 nah, ya, satu ya, empat Ya, itu banyak lain. Baik kalau kalau kita bercakap tentang standar piawai yang perlu dipatuhi Aha. ini, kalau tidak diikuti pasti akan menyebabkan risiko hingga menyebabkan nyawa banyak sebenarnya kes yang telah kita saksikan di yeah. dada dada akbar. Apa biasanya antara kesalahan kesalahan yang dilakukan oleh pekerja dalam sektor pembina ini hingga menyebabkan kemalangan? Kalau kita tengok strukturnya itu mungkin besi saja, adakah hmm. sebab bebanan yang terlalu banyak menyebabkan ia boleh cenderung untuk roboh Okey. Uh, bercerita pasal jikalau berlaku sebarang kemalangan melibatkan mm. perancah. Mm -hmm. Semalam kita akan lihat banyak aspek. Pertama dari segi kompetensi. Mm. Kompetensi maksud pemasang perancah. Adakah mm. perancah tukang pemasang perancah ini mendapat sijil uh, apa ni apa ni sijil kemahiran untuk mm -hmm. mengendalikan perancah. Mm -hmm. Nombor dua ialah dari segi uh, inspektor perancah. Di mana Baik. adakah Orang yang memeriksa perancang itu telah menjadi latihan secukupnya dan mm. mempunyai pengalaman tertentu untuk mm. dia memeriksa perancang. Kemudian mm. nombor tiga, sewaktu pemasangan perancang, adakah perancang dibina mengikut perawaran tertentu? Contoh, jika kalau perancang melebihi 40 meter ke atas, menggunakan tube BS1139 mm. ataupun frame apa ini, prefabricated 15 meter ke atas. Mm. Ada atau tidak drawing daripada mm. pihak engineer IR mm. yang mendatangani dan menjadikan uh, apa ni, lukisan perancang? Kemudian, bila perancah telah dibina, adakah foundation asas perancah itu dibina dengan kukuh? Kemudian kita boleh lihat balik kepada material perancah tersebut. Adakah okay. material perancah yang kita pasang ini mengikuti spesifikasi yang telah ditetapkan mengikut MS standard? Okey. Jadi ada banyak faktor termasuk juga kalau kita boleh lihat balik kalau kita pandang sudut engineering dipanggil um, load load apa ni apa calculation mm -hmm. live load dead load jadi itu semua dia ambil kira baik maknanya perlu disesuaikan dengan Betul. apa yang diinginkan dalam projek tersebut Betul. Uh, itulah dia kalau kita lihat ya kegigihan ataupun kemajuan dalam bidang arkitekturn mm -hmm. dan juga kejuruteraan itu telah memungkinkan uh, masyarakat ataupun manusia itu untuk uh, berkreat berkreativiti Betul. dan juga mm -hmm. mengilhamkan sesuatu perkara yang baru Betul. dalam hal ini banyak bangunan yang kita lihat ada yang condong ke sebelah kanan ada yang bangunan yang tinggi uh, mencakar langit ada yang bentuk tidak simetri dan yeah. pelbagai bentuk yang diinginkan oleh arkitek. Jadi bagaimana dalam hal ini, uh, pemain industri uh, bergerak untuk memastikan uh, perkara itu boleh direalisasikan melalui penggunaan uh, pembangunan uh, pembinaan yang terancang dan juga seperti uh, alat-alat perancang dan sebagainya. So dalam perancang ini, perancah ini uh, dia refer kepada banyak kepada geometry design. Mm -hmm. Geometry design, design ini memainkan satu peranan yang lebih besar mm -hmm. dari segi kekukuhan perancang tersebut. Baik. Right. So dalam uh, geometry Design, kita ada dua sistem yang telah uh, di-endorse seluruh negara mm -hmm. Iaitu satu uh, kita panggil frame Atau kita panggil prefabricated scaffolding Di mana modular sekali uh, ada Dan juga tube and coupler mm -hmm. So dalam prefabricated dengan tube and coupler Dia memainkan satu jenis dari segi spesifikasi berlainan right. uh, Spesifikasi ini akan memainkan satu peranan dari segi kekukuhan Selepas kita pasang perancang itu atas mm -hmm. kegunaan yang diminta mm -hmm. Oleh pihak pembinaan atau industri-industri tersebut So dalam perkara ini yang paling penting kita nampak di sini di Malaysia sekarang pelbagai sistem telah dihantar dan kita telah endorsekan dan semua sistem ini mempunyai komplikasi masing-masing. Dalam komplikasi ini sebagai MKR kita sebagai MKR bumi yang di mana kita telah adakan satu kompetensi training yang telah diiktirafkan uh, di oleh mm -hmm. negara kita, negara Malaysia iaitu uh, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, JGKP mm -hmm. dan juga STI, Scaffold Training Institute uh, daripada United States, Amerika. Mm -hmm. Dan di sini kita akan memainkan peranan di mana kita akan melatih semua pengguna-pengguna perancah ini dari segi kompetensi tersebut yang di mana sijil pun akan dikeluarkan oleh pihak kerajaan lepas telah melalui kursus kompetensi seterusnya daripada kita. Okey. Datuk sendiri tadi ada bercakap tentang latihan yang perlu kita berikan kepada semua yang terlibat dalam untuk menguruskan atau mengendalikan perancah ini. Di Malaysia sendiri situasinya bagaimana? Sebagai satu charikat uh, MKRS juga uh, memberikan uh, latihan menjadikan kursus-kursus kepada uh, semua pengendali perancah ini. Kesedaran mereka untuk Uh, datang dan menerima latihan uh, khusus dan spesifik hmm. untuk mengendalikannya Okey Di MKRS Bumi, kita menyediakan latihan yang berkualiti tinggi hmm. Di mana macam saya ceritakan tadi uh, Datuk, Dr. Sarah dan saya sendiri adalah saya Boleh cakap bahawa rakyat Malaysia yang pertama Sampai hmm. ke STI, uh, Scaffold Institute US dan kita belajar uh, pemasangan scaffold di sana. Ya okay. kita belajar tentang cara pemasangan scaffold daripada basic intermediate advance sampai ke trainer trainer dan ins uh, inspector assessor. Mm -hmm. Jadi kita bawa knowledge tu yang kita dah belajar daripada UK, kita belajar daripada Australia dan kita bawa ke Malaysia dan kita standardkan mm -hmm. modul supaya lebih berkualiti. Mm -hmm. Di mana pemasangan scaffold bukan lagi pada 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 kita kita berbicara tentang uh, cara pasang dan buka tidak. Mm -hmm. Dia ada calculation, dia ada engineering. Mm -hmm. Jadi di MKS kita kita ada tiga tahap di mana basic, intermediate, advance uh -huh. dan kita menjalankan kursus yang pertama di Malaysia panggil Sketchup drawing untuk scaffold. Uh -huh. uh, Sketchup drawing and then kita bercerita tentang safety in scaffold dan terbaru kita kita ada kursus dipanggil scaffold ergonomic. Uh -huh. Di mana rupa-rupanya bila kita erect scaffold kita tak tahu bahawa rupanya dengan satu erection scaffold, rupanya seorang pekerja tu telah mengangkat lebih kurang satu tan lori. Dua mm. tan lori. Hmm. Dia berstart kita bina dari bahagian bawah sampai ke bahagian atas. Dan itu oh. dalam scaffold ergonomik. Mm. Jadi kita menyediakan latihan basic, intermediate dan advanced make mm. up, mengikut payawan daripada pihak DOSH iaitu uh, peserta kena punya 10 hari khusus dan rata-ratanya peserta ini bukan sahaja daripada, uh, daripada seorang erector tetapi kadang yang akan datang ialah daripada safety officer, SSS, project manager, project engineer, and then student. Jadi ramai participants sekarang ini dah, dah mula menyedari bahawa pentingnya pemasangan CJ perancangan ini sama ada basic atau dipanggil asas, pertengahan dan tertinggi. Dan juga yang terbaru ialah di mana kita pula sekarang ini di mana negara ASEAN daripada negara Thailand, Vietnam, Kamboja semua telah Er, daripada Singapura kini telah telah hadir ke Institut FKS ini dan menjalani latihan di Malaysia. Okay. Dan satu satu terbaik terbaiklah di mana sijil okay. kita sekarang ini, sijil Malaysia sekarang ini okay. telah dicerah oleh negara Asia. Insyaallah dan right. terima kasih atas ah, pertanyaan kita ucapkan mm. untuk kejayaan tersebut. Datuk Doktor secara ringkasnya kalau kita lihat uh, evolusi dalam dunia kejuruteraan ada bangunan hijau, penggunaan material lebih murah dan lebih okay. bagus mm. untuk uh, pembinaan bangunan dan sebagainya. Bagaimana dalam hal ini uh, kita kata penggiat industri seperti MKRS sendiri berusaha daya upaya untuk memastikan agar dari segi tujuan keselamatan, pembinaan dan juga pemilihan material itu sesuai dengan evolusi yang sedang berlaku. Sekarang kalau kita nampak dari segi sudut uh, pemasangan perancah yang berkualiti hmm. di stakat di Malaysia kita nampak dia makin jadi kompleks dan very unique hmm. kerana teknologi berterusan dan inovatif berterusan okay. dan kita nampak pelbagai sistem telah dibawa dan di sini waktu sekarang untuk Malaysia hmm. untuk kita bawa sistem sendiri. Hmm. Di mana kita dah pakai uh, sistem seluruh negara hmm. tapi kita tidak ada sistem sendiri. Hmm. So di sini MKRS Group of Company telah berusaha untuk mendapatkan sistem tersebut di mana kita saya uh, dengan Datuk Muhammad Riza telah involved dalam uh, pembahawahan sistem terbaru di mana kita telah uh, diiktirafkan oleh pihak China CFSA China uh, Framework Cooperation Association uh -huh. dengan uh, UK ECTIB UK uh, dan juga uh, pihak Amerika Syarikat iaitu STI dan uh -huh. tiga negara ini telah diiktirafkan kita untuk dapatkan sistem tersebut dan kalah kita akan dapatkan sistem tersebut tidak lama lagi ke negara kita dan dapatkan kita operasikan sistem tersebut untuk semua pembinaan Baik, baik. Itulah dia terima kasih sekali lagi kepada Datuk Riza dan Datuk Sarabanan selamat. dari MKRS berkongsikan kepada kita tentang antara teknologi dalam kejuruteraan hmm. dan juga khususnya penggunaan perancah ataupun scaffolding. Banyak baik. kita tahu ini. Ya, yeah. piawaian itu perlu untuk dipatuhi. Kalau anda belum mendapatkan latihan, boleh mendapatkan latihan khusus untuk mengendalikannya untuk mengelakkan sebarang risiko dan juga tidak condong bangunannya macam oh tadi sebab dia tidak kekik ke kanan dan sebagainya banyak teknologinya tapi itulah dia. Uh, terima kasih bersama dengan kami uh, Datuk uh, kedua-duanya dan kita akan kembali selepas ini kita berehat seketika.